aku dapat parcel daripada Lazada. Baru sampai, aku beli adapter daripada UGreen. Jom kita buka. Let's check it out. Guys, seperti yang korang nampak kat tangan aku ni, ada satu packaging daripada Lazada. Aku beli adapter Type-C to HDMI untuk ke apa-apa laptop lah yang ada Type-C port saja. Dah susah kita nak connect dengan apa-apa device sebab dia ada Type-C port saja. So ini dia. UGreen, spek dia ada satu input USB-C male, output 3 kali USB 3.0 female, 1 kali HDMI port, 1 kali SD card slot, SDF card slot sekali, HDMI port, support the resolution up to 4K. Oh, nice. Then support Mac, Windows, Linux. Okay.